Ush, pusing kaki dia tak pakai motor pun. Tu apa pasal? Betul-betul tradisional ni. Pakai baju hujan lah. Dah ada shake dah. Pakai kaki je. Ini memang jimat elektrik. Kenapa dia tak pakai tangan tu? Tradisional, nama pun tradisional. Handmade. Oh, janji ah. Jangan dapat bentuk dah. The shape, what is it making is a combination of two separate parts. First piece and a little bit of leaf. Aduh. Dahsyat kaki dengan tangan dia. Oh, rajaan dia okey, bearing. Bawa pakai bearing betul ni. Oh, Minyak semua cap dengan bearing dia ni. pakai tangan. Dia pakai tangan dan kaki. Kaki dia kuat tu kaki dia. Tapi akar juga ada. Ni kat Malaysia memang patutlah kena ajar benda macam ni. Kita ada mana? Semua ada. Ada, jadi bilang. Tapi nombor batu desa. Abu sayur. Dabu sayur tu. Kalau kasar dia ni. Kalau kasar, kalau Sarawak sana kat Kuching batu tak boleh air. Nama tak ada Sarawak. Dia panas. Faham. Yeah. He cuts it on by this metal. Dia clay. Mana dijemur, bakar. Rasanya dia ada apa ni? Bakar. Yeah, for becoming a good shaking master, it will be Kena necessary. siap. Just like that. 6 and 7 years, Siap dah. not 6 and 7 minutes. Oh, kaki dia. Kuat kaki dia bil. Tu lah. Lepas tu kau nak statikkan tangan kau kan ikut bentuk tu. When you were a child, about 10 or 12 years old, easy to learn. Easy to learn.